Dalam pada itu, Anthony menyambut baik inisiatif syarikat BAS Konsortium E-Mutiara Berhad yang menawarkan perkhidmatan tambang murah menerusi Ekspres Musafir yang dilancarkan hari ini. Perkhidmatan baharu itu menawarkan tambang RM34 bagi laluan Lembah Klang ke Kota Baru Kelantan berbanding RM44 bagi perjalanan sama seperti yang ditawarkan syarikat pengusaha bas lain. Anthony berkata ia sekaligus membantu mengurangkan kos sara hidup rakyat selain menawarkan lebih banyak pilihan kepada pengguna. Sudah tentunya kita tak boleh memaksa semua pengusaha mengikut cara yang sama. Ada pengusaha bas yang mempunyai bisnes model yang berlainan. Jadi apa yang kita nak tekankan ialah kita nak memberikan pilihan kepada pengguna. Iaitu ada bas kalau nak lebih murah, maka sudah tentunya kerusi itu tak sebesar dulu. Dia bukannya ada single seat. Seperti yang kita lihat tadi, setiap barisan itu ada dua kerusi. Walaupun dengan kadar tambang yang lebih murah, tetapi pihaknya tidak berkompromi tentang kualiti perkhidmatan, terutama aspek keselamatan. Justeru bas itu juga dilengkapi sistem pengurusan kenderaan yang menghadkan kelajuan maksimum 90 km sejam selain sistem pengesan kedudukan global GPS. Bas Ekspres Musafir dimuatkan dengan 54 tempat duduk berbanding 45 hingga 48 tempat duduk untuk bas premium lain.